seterusnya soalan untuk Al-Fadhil Dr. Fadlan yang berkaitan dengan sangat berkaitan dengan isu suami dan isteri specifically tentang yang berkaitan dengan tentang isteri isteri yang yang, yang keluar bekerja di Malaysia umum kita tahu ialah trend yang yang sangat biasa untuk isteri keluar bekerja dan isu ini telah dibahaskan dibincangkan di peringkat nasional juga di peringkat antarabangsa even maka insyaallah dalam dalam masa yang ringkas yang kita ada ini mohon uh, Dr. Fazlan menerangkan apakah Islam membenarkan ataupun tidak membenarkan atau syarat-syarat jika dibenarkan kerana jelas dalam ayat dalam surah satu surah waqarna fi buyutikun wala tabarrujna tabarruj al-jahiliyah al-ula ila akhir al-ayah tafadhal mohon cerahan terima kasih kepada saudara moderator uh, berkenaan dengan ayat yang dinyatakan tadi waqarna fi buyuti fi buyuti kunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyah al-ula surah al-ahzab ayat yang ke-33 dan duduklah kamu semua iaitu para wanita di rumah okey dan janganlah kamu berhias seperti mana uh, golongan jahiliah berhias okay mekap okay uh, bila kita perhatikan waqafna fi buyutikunna al-Imam Ibnu Kathir rahimahullahu taala menyatakan bahawa uh, maksud di sini adalah duduk di rumah dan tak keluar kecuali sekiranya ada keperluan tak keluar rumah kecuali sekiranya ada keperluan okay. kemudian perbincangan diteruskan lagi berkenaan dengan tabarruj berhias. Berhias ini adalah apa yang dibuat oleh masyarakat jahiliyah bila mereka keluar sengaja uh, di kalangan wanita, sengaja mereka me, uh, menampakkan diri mereka kepada lelaki untuk menarik perhatian. Okey. <tuh> Jadi di sini uh, kita boleh lihat kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allah masajid Allah. <tuh> Jangan larang hamba-hamba uh, Allah yang perempuan daripada pergi ke masjid. Saya okay? tak boleh kita larang ah uh, isteri kita, mak kita, uh, adik-beradik kita yang perempuan, anak kita yang perempuan untuk pergi ke masjid. Okey tak larang. Okay. <coughs> Tapi hadis uh, riwayat yang sama ataupun yang lain mengatakan wal yakhrujna wa hunna tafilat. Tetapi hendaklah mereka keluar dalam keadaan yang uh, tidak segak. Keluar tu bukan dalam keadaan yang segak. Bukan dalam keadaan yang menarik. Okey, keluar tu dalam keadaan nak buat ibadat bukannya keluar nak Uh, apa dia panggil tu? Uh, pertunjukan fashion kan? Fashion Islam. Bukan yang tu. Okay. Jadi, uh, kita boleh faham di sini. Asal hukum untuk wanita adalah duduk di rumah. Itu asalnya. Dan kalau nak keluar, maka hendaklah keluar dengan uh, etika Islamik yang sempurna. Pakai okay. pakaian yang menutup aurat. Yang tidak uh, menarik perhatian lelaki. Okay. Kerana apa? Kerana fitnah berlaku banyaknya... Uh, di kalangan uh, lelaki dan perempuan ini adalah uh, tarikan yang ada pada wanita yang Allah letakkan perkara itu okay? pada, pada wanita Ia, dan yang tertariknya adalah lelaki. Sebab tu dalam hadis pun ada sebut idza kharajatil maratu istashrafa ash Kalau perempuan keluar, syaitan akan jadi musyrif dia, syaitan akan jadi penyelia dia. Okey, ha syaitan maknanya, syaitan akan akan bersama dengan dia dan menyebabkan orang tertarik dengan wanita ini. Okey. <tuh> Kemudian uh, kita dah nampak maknanya asalnya adalah wanita dekat rumah gitu ya. Tetapi kita kena ingat juga agama Islam adalah agama yang praktikal, rahmah kepada sekalian alam. Dan perkara ini telah pun dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dilaksanakan juga oleh para sahabat. Kita dapati di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka berada di zaman kemiskinan. Di zaman kemiskinan. Tetapi miskin harta, kaya apa? kaya jiwa yang okay, berbeza dengan kita mungkin sekarang ni yang ada pada kita adalah zaman kekayaan kaya harta miskin miskin jiwa terbalik Okey. kita dapati sebagai contoh sebagai contoh Fatimah radhiyallahu anha kan anak Rasulullah anak perempuan Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam suaminya adalah Ali radhiyallahu anhu arda anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi jaga dia masa kecil dulu okey sebagai balasan kepada ayahnya iaitu Abu Talib yang jaga Nabi kan baik kita dapati dalam satu hadis ini saya nak bacakan hadis ini yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari <coughs> bahawa Fatimah sallallahu uh, Fatimah alaihi salatu wassalam Fatimah radhiyallahu anha wardaha uh, ditulis kat sini alaihi salam okey uh, syakat ma talaqa min yadiha min dia dia mengadu tangan dia tangan dia sakit tangan dia jadi kalau uh, jadi apa uh, kematu eh uh. uh, kematu sakit kerana kerana dok buat Hmm, dia panggil Uli. apa ni? Ah, Menguli tepung. Nak buat roti kan? Ah, jadi buat dekat rumah. Manual. Buat macam tu. Sakit. Ah, dan ah, beliau telah berjumpa dengan Nabi SAW. Dan minta apa? khadim. Ah, minta ah, orang gaji. Minta orang gaji. Jadi Nabi SAW... Okay, bila... Uh, bila perkara itu disampaikan Kepada Nabi SAW Permintaan itu disampaikan kepada Nabi SAW uh, Nabi pergi Kepada Pergi ke rumah Ke rumah siapa? Ke rumah uh, anak dia dan menantunya Okey Dan bila masuk tu Okey bila bila nabi masuk semua ialah mana anaknya pun nak bangun dia kata tak apa duduk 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 okey duduk di tempat uh, kamu berdua okey dan nabi SAW pun duduk juga bersama dengan mereka dan rasulullah SAW uh, disebutkan di sini fajala sabainana nabi duduk antara kami maknanya saya dan suami saya hadis ini dinyatakan oleh siapa oleh uh, minta maaf hadis ini dinyatakan oleh ali jadi nabi duduk antara saya dan fatimah okey dan Nabi berkata, ala adullukum ala ma huwa khairun min khadim hendakkah sekiranya saya beritahu kepada kamu berdua sekiranya ayah beritahu kepada kamu berdua sesuatu yang lebih baik daripada orang gaji daripada pembantu rumah apa dia idza awaituma ila firashikuma sekiranya kamu semua kamu berdua baring uh, di atas katil untuk tidur atau atas silam atau akhatuma mabaji'akuma fakabbir 33 takbirlah 33 kali sebut Allahu akbar 33 kali wasabbiha thalathan wa thalathin tasbih 33 iaitu sebut subhanallah 33 kali dan wahmida thalathan wa thalathin okey apa dia Aa, sebut tahmid iaitu alhamdulillah 33 kali fahadha khairul lakuma min khadim ini lebih baik untuk kamu berdua daripada khadim daripada masa kita khadam sama juga kan iaitu orang gaji okey Huraian di sini kita dapati Al Imam Ibnu uh, Hajar Al Asqalani membawakan banyak banyak pandangan okay, menjelaskan hadis ini. Macam mana macam mana khair kat situ? Kenapa lebih baik? Kan adakah yalah adakah dengan sebut uh, kita mungkin sedang memikirkan sekarang ni sebut uh, apa uh, takbir tahmid dengan uh, tasbih jadi apa jadi, jadi jadi tak sakit tangan macam mana? Kan pasal dia mengadu sakit tadi. Okey mengadu. Uh, masalah nak menguli tepung tadi kan jadi huraian ni secara ringkas saya ringkaskan daripada apa yang, yang saya sempat baca tadi iaitu berkenaan dengan bila seseorang itu bertasbih okay, pertama sudut yang pertama dia mengingati Allah okay, mengingati Allah lebih elok daripada dia memikirkan tentang dunia iaitu mencari khadim okay, mencari apa dia orang gaji kan dalam keadaan dia tak mampu nak dapat dia duduk fikir benda tu kan kadang-kadang kita jadi gitu kan kita kita ada masalah kita duduk fikir masalah tu tapi kita tak ada penyelesaian selebih so, baik apa lebih baik kita berfikir, ber, ber, berzikir daripada kita fikir benda yang tak ada penyelesaian dan kita ni jenis manusia yang suka fikir benda yang kita tak ada nak selesaikan betul tak banyak benda kita kenapa ni masalah besar lah masalah besar ada tak penyelesaian tak ada kalau tak ada biar dululah tak ada penyelesaian fikir buat apa Betul tak? Kan Y2K dulu ingat Y2K. Y2K apa dia panggil tu? Lah? Y2. Alfia lah, Y2K tu. Ada seorang tu datang minta uh, ni kena cerita juga tapi lah kan pengalaman kan. Seorang ni datang kata you balik nanti Fadlan uh, if, you, if you go back to your country dia orang American kan. So uh, be tahu tell, tell your mother beli semua barang-barang ni kalau boleh telefon sekarang kau telefon beli barang-barang simpan dekat rumah kerana nanti uh, berlaku huru-hara saya tengok lah kat dia kan Wah, Ada juga orang Madinah macam ni <laughs> Maknanya ada juga pelajar Madinah yang Terkesan dengan Y2K yang Barat buat ni Barat kafir buat lah Ada seorang ni bagus Kawan saya ni Dia dia Palestin Dia berhijrah ke Peru Dia okay, Saya banyak cerita tentang dia ni Dia kata apa? Kata kalau kau ada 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 solution Pergi jumpa Malik Fahad Raja Fahad Beritahu kat dia Tapi kalau kau tak ada solution Senyap-senyap sudah lah Betul tak? solution tak ada duk, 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 gebang sembang buat apa tapi kalau ada solution wajib kau pergi jumpa sekarang ni pergi ke Riyadh sekarang ni pergi naik ke kereta bang naik ke kereta bang ke apa jumpa uh, Ayuhal Malik in this solution ataupun saya ada uh, hal untuk benda ni ok cara buat begini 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 Y2K tidak akan melanggar Arab Saudi dia akan pergi ke negara lain <laughs> contoh lah kan tapi kalau tak boleh senyap jangan buat apa-apa senyap buat kerja lain banyak kerja lain yang kena buat kena, kena solat kena belajar dan sebagainya jadi begitulah di sini Pertama ialah memikirkan sesuatu yang kita tak boleh nak nak fikirkan, kita tak mampu uh, stopkan benda tu, berhentikan dan buatlah benda yang baik iaitu berzikir kepada Allah seperti yang dinyatakan di sini. Yang kedua, sudut yang kedua yang dihuraikan ialah dari sudut kalau seseorang itu ada masalah, cara nak menyelesaikannya adalah dengan memperkuatkan hubungannya dengan Allah. Itu cara dia. Okey, nak memperkuatkan hubungannya dengan Allah, sebut ada masalah apa? Masalah apa tadi? Uh, orang gaji. Okey, ah uh, tasbih 300 kali, uh, berzikir dengan cara ini kita akan mendapat kekuatan. Okey, anda berdua akan mendapat kekuatan untuk mengatasi masalah itu. Okey, uh, ini yang disebutkan tadi oleh Ustaz uh, Idris sebagai tawakal. Uh, Arab sebut tawakul kan. Uh, tawakal kenapa? Tawakal adalah dengan berusaha kemudian serahkan kepada Allah. Okey. Uh, <coughs> Dengan itu kita dah lihat kat sini Saya nak ceritakan di sini adalah dari sudut Antara lain uh, kerja Siapa? Kerja uh, Siapa tadi? Uh, Fatimah Fatimah bekerja di rumah Bekerja Dia bukannya semua benda diminta suami dia uh, Supply ataupun suami dia Apa dia? Uh, sediakan. sediakan. untuk dia Tidak kan okay, dia pun bekerja juga ada bahagian bahagian kena tahu juga okey uh, suami contohnya bawa um, bawa apa ni tepung suami juga nak kena uli, suami juga nak kena masak, suami kena uh, makan, suami pula suap kita. Ah uh, tak boleh lagi tu kan. Ah uh, so, adalah bagi-bagilah sikit kerja tu. Okey. Kemudian, a uh, hadis yang kedua. Hadis ini adalah kerja di rumah. Ah uh, so kita pun boleh fikir Sekarang ni uh, barat, Amerika dan sebagainya dah dah mula memikirkan untuk dah mula dah mula memikirkan untuk uh, kerja di rumah untuk wanita. Okey. Uh, dan malangnya kita inilah uh, masalah umat Islam, kalau barat fikir kita nak fikir juga. Kalau Barat tak fikir... ...kita tak fikir. Okey? So, bila Barat dan Timur... ...dah memikirkan coach kan... ...untuk perempuan... ...kita pun fikir ini bagus. Sebelum tu dah lama... ...dah dalam Islam ada benda tu. Okey? Tapi tak... tak ...malulah nak cakap kan? Okey? Itu masalah kita lah. Tak apa. Balik pada persoalan. Um, kita... Uh, ...wanita kerja di rumah... ...wanita juga boleh kerja di luar. Asalnya di rumah... ...tapi boleh juga kerja di luar. Dalilnya ialah... ...seperti yang saya nak nyatakan di sini... ...daripada hadis Muslim... Uh, daripada hadis muslim ah uh, bahawa asma ok iaitu uh, kakak kepada Aisyah radhiyallahu anhuma berkata okey Zubair kahwin dengan saya saya nak baca masa bahasa Melayu dah kan Zubair berkahwin dengan saya dan Zubair ada ada satu tan uh, ladang uh, dia tak ada harta lain dan tak ada tak ada juga pembantu jadi sayalah yang kena pergi bawa apa kena pergi usahakan ladang tu Ah ha, zubir mungkin ada kerja lain apa semua kan. so saya kalau kena pergi sana nak kena siram apa, apa tanaman hasil yang kena ambil kan. Satu hari ringkaskan ceritanya, satu hari saya pun bawa lah benda tu letak atas kepala. Tak kata kepala. Kenapa letak atas kepala? Kan bawa benda besar kan. Kan banyak kita tengok kan dekat dekat pendalaman mana-mana tempat negara, kerana letak atas kepala tak rasa berat. Saya dah cuba jugaklah tapi tak boleh kita tak nak balance tu je kan. Memang tak rasa berat letak tangan kita seberat ok so dia pun jalan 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 tiba-tiba dia dengar suara ikh, ikh ikh ok ikh ni maksudnya uh, berhenti stop ok biasanya disebut untuk bukan untuk orang disebut untuk unta ok jadi dia nampak Nabi uh, turunkan untanya ataupun uh, apa dia panggil uh, lah yelah uh, dudukkan unta dan untuk siapa untuk asma naik untuk asma naik tapi Asma tengok tu dia ha, dia kata apa? Bila saya tengok Nabi buat gitu supaya saya naik, saya terfikir suami saya iaitu Zubair. Okey dan Zubair ni seorang yang cukup uh, jealous. Jadi eh, nak naik Rasulullah, ialah mana Rasulullah tawarkan untuk saya naik. Tapi naik nanti Zubair kan ha dah, saya pun bila fikir tu saya pun garuk kepala lah, kan okey Zubair jealous dengan di kalangan ada, ada, ada kumpulan ansar yang ada kat sini jadi dekat Nabi pun uh, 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 asma pun tak buat apa-apalah dia dia senyap jelah. Jadi uh, uh, Nabi faham dan Nabi pun pergi. so dia pun jalan jelah lah. sampai ke rumah dia berkata wahai Zubair wahai suamiku tadi Nabi suruh uh, Nabi tuangkan untuk saya naik. Tapi saya teringatlah kan contohnya uh, kalau bahasa kita saya teringat yang abang uh, jala kan ha. bukan kita lah. saya teringat abang kuat jala jadi saya tak naik lah, kan. Jadi Zubair kata uh, apa dia antara naik dengan jalan Aku lebih suka kau naik daripada kau jalan bawa benda tu. Maknanya jealous aku tengok kau jalan, aku teringat kau jalan tu akan kurang sikit daripada jealous aku, apa dia? Ha, kau naik itu balik cepat-cepat. Lebih -cepat. itu itulah kan. Ha kan. Ah ha, saya so nak bayangkan itu danlah riwayat lain mengatakan a ala Rasulillah agaru ala Rasulillah adakah saya nak jealous terhadap Nabi? Kan terhadap Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. banyak faedah kita boleh ambil daripada hadis ni. Antaranya ialah wanita boleh apa? Bekerja di luar rumah. Sekiranya ada keperluan. Okey, so, suami uh, antara kita kena ingat antara fungsi perkahwinan ataupun hasil perkahwinan adalah murah rezeki. Tapi bukan kahwin duduk kat rumah kan? Ha, tak tak. Kahwin kerja. Okey, suami kerja. Okey, isteri pun kerja kat rumah kalau ada. Kalau tak ada dia kena keluar untuk membantu kalau perlulah untuk membantu tetapi dengan etikanya etika pemakaian etika nampak tak tadi macam mana Asma dia pergi kerja tapi balik bila dia rasa macam uh, suami dia mungkin tak suka uh, bersembang-sembang dengan orang dia tak buatlah yang tu okey ha. dan uh, uh, dia cuba me memahami perasaan suami dia dan suami juga kan mengatakan dia cu juga cuba memahami perasaan isteri so perasaan tu mesti ada okey dan ini mungkin saya boleh uh, buat konklusi di sini bahawa Wanita kerja di luar rumah tak ada masalah, asalnya adalah duduk di rumah kerja di rumah. Tetapi boleh keluar rumah sekiranya ada keperluan. Sekiranya ada keperluan antara keperluan adalah contohnya pergi masjid untuk nak tambahkan keimanan kita kan? So isteri kita nak tambahkan keimanan, Dia nak pergi masjid silakan, tak dilarang dia. Kalau kita ada tanah kita kita ada banyak syarikat dia okay, kita nak isteri kita juga yang check pasal dia pandai kan kira-kira ni kan so pergilah dia dia pun dia check kan okey ataupun dia ada ladang dia boleh buat tak ada masalah tapi dengan etikanya dengan etikanya okey so bu, keluar bukan dengan uh, dia panggil apa ni pertunjukan fashion uh, apa uh, Islam fashion show bukan yang tu okey tapi keluar dengan kadar yang menepati etika Islam